KPM. Didik TV KPM. Cikgu ada cakap pasal meter muzik. Meter muzik tu apa ya kak? Meter muzik tu bukan yang 2/4, 3/4 atau 4/4 ke? Oh, yang 3/4 ataupun 2/4 tu ke? Mama, meter muzik ni apa? Meter muzik? Guna ni kot. Ni ada meter? Ya ke? Tak tahu. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat petang. Kembali kita di Mahi di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya, Syamira Nazir. Agak-agak kan, next segment ni apa kita nak belajar? Tadi kita tengok video tu pasal meter. Nak mengira agaknya kot. Kita nak mengira kot petang ni. Tak tahulah. Apa kata kita tanya cikgu kita? Jadi ayuh kita saksikan terlebih dahulu Prof. Guru. Ini wow, Mira diapit oleh dua orang jelitawan cikgu-cikgu kita bersama dengan Mira di studio, Cikgu Yeti dan juga Cikgu Syafika. Saya. Betul cikgu eh? Betul. Selamat datang cikgu ke kelas Mahir. Terima kasih cikgu sudah datang pada petang ini untuk berkongsi ilmu kepada mereka di rumah cikgu. Tapi sebelum kita mulakan kelas kita, mungkin Cikgu Yeti boleh perkenalkan diri terlebih dahulu. Silakan cikgu. Hai semua. Assalamualaikum. Nama cikgu, Cikgu Yeti Natalia binti Abdullah. Cikgu mengajar di SK Taman Sri Muda dan pengalaman mengajar muzik baru 13 tahun. Baru cikgu eh? Baru 13 tahun. Wow, baru tu. Okey. Wah, okey. Bagaimana pula dengan Cikgu Syafika? Hai, assalamualaikum. Murid-murid dekat rumah. Hari ini kita dah start balik PDPR kan setelah 2 minggu cuti sekolah Mira. Jadi cikgu harap hari ini semua semangat nak belajar. Nama saya Cikgu Nur Syafika Ruslan. Saya kini mengajar di Sekolah Kebangsaan Seksyen 20 Shah Alam. Saya lagi muda lah, lagi baru lah. Baru 6 tahun pengalaman mengajar. Jauh lah berbanding Cikgu Yeti. Okey. Saya lagi lah kecil terasa diri di sini kan. Berbanding dengan dua orang guru kita yang ada pengalaman yang cukup hebat sudah semestinya. Dan pengalaman 13 tahun dan 6 tahun ini yang cikgu nak kongsikan kepada semua murid-murid yang berada di rumah cikgu. Eh? Baik cikgu, sebelum kita masuk topik pembelajaran kita, nak cakap pasal meter katanya. Sebab hari ini kita nak belajar subjek pendidikan muzik. Topiknya ialah permainan alat perkusi untuk mengenal meter muzik untuk murid-murid tahap 2. Sebelum kita bercerita tentang subjek kita, saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Okay, saya dulu, Miraya. Silakan cikgu. Okey. Okay. Silakan Cikgu Yeti. Okey, cikgu. Okey. Saya pula diingatkan kepada semua untuk kekal menjaga SOP yang telah ditetapkan. Sekarang semua sedia maklum, PKP disambung lagi untuk fasa kedua sehingga 28 Jun. Jadi kekal berada di rumah. Kalau rasa tak sihat, ada simptom, cepat-cepat pergi dapatkan rawatan. Okey, cikgu.
Untuk topik kita ni cikgu, apa sebenarnya tu? Meter muzik tengok, saya tengok video tadi tu kan. Meter ni kot. Dia tanya mama dia. Itulah. Apa tu cikgu? Okey. Boleh cikgu? Sebelum saya mula, kita tengok video tadi. Ramai yang macam confused bila kita cakap pasal meter, semua akan kaitkan dengan matematik. Betul? Betul. Matematik. Lepas tu sebab kita ada belajar pecahan dalam matematik di mana akan gunakan dua nombor atas dan bawah. Jadi bila dia orang tengok meter muzik ni semua dah confuse. Ini pecahan matematik ke muzik? Dan ada juga situasi tadi yang nak ambil pembaris nak ukur berapa meter sebenarnya. Itu pun sama berkaitan dengan matematik. Sebenarnya tak ada langsung meter muzik ni tak ada kaitan langsung dengan pecahan atau matematik ya kan anak murid. Okey, jom kita ke sana. Cikgu nak terang sikit macam mana sebenarnya meter ni. Okey, boleh cikgu. Okey. Okey, Mira. Anak murid kat rumah. Ini cikgu dah sediakan. Meter akan ada dua nombor lah. Satu di atas dan satu di bawah. Tapi ingat, jangan pula buat garisan kat sini. Nanti dia dah jadi pecahan. Bukan, eh? Okey, nombor di atas. Ini cikgu ambil contoh meter 44 dia. Nombor di atas ini sebenarnya ialah detik. Okey. Dan di bawah pula jenis knot iaitu knot crochet. Okey, kalau Mira ingat lagi knot crochet nilai dia berapa? Knot crochet nilai dia 2 cikgu. Salah, nilai dia 1. Pandai. Okey, jadi dekat sini bila dia kata iaitu nilai crochet 4 nilai crochet dan atas ni detik saya contoh 4-4 maksudnya 4 lah. So kita akan tepuk 1 2 3 4. Macam tu. Itu yang kita masukkan dengan detik. Kan? Okay. Kalau muzik kan selalu cikgu count. 1 2 3 4. Okey. Itu sebenarnya kiraan detik. Sesebuah muzik atau lagu memang akan ada detik dia. Okey. Untuk hari ini, cikgu akan terangkan 3 jenis meter. Okey, ada 2-4, 3-4 dan 4-4. Okey. Dan yang bawah tu tetap sama juga eh, nilai dia ialah untuk crochet ya, juga. Bawah ni tak berubah Mira ya. Atas ni yang berubah. Untuk hari inilah saya akan ajar meter memang bawah dia nilainya 4. Okey. Atas yang akan berubah iaitu 2-4, 3-4, 4-4. Mengikut apa penulisan dekat sini memang kebanyakannya macam dah familiar dengan 4-4. Jadi anak murid dekat rumah tak familiar dengan 2-4. Sebenarnya apa orang kata nombor yang berubah atas ni ialah mengikut nilai not di dalam satu satu bar. Corak irama orang panggil Mira. Okey, baik. Sebenarnya ada banyak jenis meter kan cikgu? Ya, tapi hari ini kita hanya nak terangkan 3 ni lah. Kita nak belajar 3 ni dulu. Lepas tu cuba kita tengok yang pertama meter 24 ni. Okey. Meter 24 tadi saya kata not crochet. Inilah not crochetnya anak-anak murid. Jadi bila 2-4 perlu ada 2 crochet. Okey. Faham ya Mira? Faham cikgu. Maksudnya 2 kat sini mewakili 2 detik crochet. Okey. Sekarang meter 3-4. Meter 3-4 pula bila 3 dekat sini perlu ada 3 crochet. Ya, yeah, 3 crochet. Bawah tak berubah, bawah tetap sama. 4 juga. Dan yang ketiga, meter 4-4. Boleh tengok dekat sini. Ada 4 crochet. 1, 2, 3, 4. Wow. Dalam setiap lagu mesti ada kan? Ya, crochet dan cikgu. Macam-macam lagi corak irama sebenarnya yang cikgu nak tunjuk hari ini. Bukan semestinya crochet. Okey. itu daripada cikgu Syafika. Lepas ni nak tanya pula cikgu Yeti. Katanya lepas ni kita nak menyanyi sikit cikgu. Cikgu akan menyanyi ya lepas ni. Suara cikgu kurang sedap lah. Ya ke tu? Okey. Kalau nak tengok cikgu kita menyanyi pula lepas ni, ajar pula bagaimana teknik meter ni, meter muzik di dalam nyanyian. Kita berhenti berat seketika. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Thank you.
kembali kita di Mahi Dididik TV KPM. Seronok pula. Wah. Okey, kita masih lagi dalam subjek kita pendidikan muzik, cikgu. Dan cikgu akan buka pelitup muka di segmen yang kedua ini. Ini kerana cikgu nak menunjukkan cara bagaimana untuk bermain alatan muzik yang tepat. Jadi kena buka pelitup mukalah. Betul cikgu eh? Tapi tak apa, kita akan kekal menjaga jarak dan juga menjaga SOP dan Mira akan kekal mengenakan pelitup muka. Okey cikgu. Cikgu boleh tanggalkan pelitup muka cikgu dan simpankan di dalam sampul ataupun bekas pelitup muka. Okey. Okey, kemudian cikgu boleh sanitasi tangan lagi semula cikgu. Okey. Ya, diingatkan juga kepada anda di rumah, kalau kita nak buka pelitup muka kita, kita kena simpan di tempat yang khas. Jangan letak merata-rata dan jangan buang bersepah-sepah. Ini pun kita perlu titik berat cikgu eh, untuk menjaga alam sekitar kita. Dan jangan juga pakai pelitup muka melebihi 8 jam. Bolehlah tukar-tukar dengan kerap. Okey cikgu. Selesai. Kita pun dah tahu dah tadi sedikit penjelasan ataupun definisi tentang meter muzik daripada Cikgu Syafiqah. Seterusnya ada jenis-jenis tadi. Sebab tadi Cikgu Yeti kata meter muzik ni ada banyak jenis. Apa tu jenis-jenis tu Cikgu? Ah, okey. Untuk terangkan tu. Cikgu nak ke sana ke Cikgu? Ya. Boleh Cikgu, silakan. Ke depan. Okey. Okay. Cikgu nak terangkan di depan cardboard tu. Okey. Begini Mira, tadi sebenarnya Cikgu Syafiqah ada pun terangkan kepada kita tentang maksud detik, tentang maksud meter. Okey, iaitu meter 44 lah dekat depan ni. Kemudian Cikgu Syafiqah ada sentuh sedikit tentang meter lagu iaitu 24, 34 dan 44. Jadi cikgu akan terangkan dengan lebih lanjut apakah maksud dia dan apakah perbezaan dia antara meter 24, 34 dan 44 secara ringkas sahaja. Baiklah, kalau kita tengok sebenarnya macam Mira cakap tadi, semua lagu yang murid nyanyikan memang ada meter Mira. Okey, jadi bila kita nak dengar, bila kita nak mengetahui meter lagu tu, ada dua cara. Iaitu yang pertama, kita dengar detik lagu tu. Biasa kalau murid yang biasa dengar lagu ni, dia dah boleh cam beat lagu eh. Tapi ada satu lagi cara, iaitu kita boleh tengok pada skor lagu. Jadi pada skor lagu tu, biasa meter lagu ada tertulis di bahagian hadapan balok. Iaitu yang pertama sekali, yang ini kena ambil perhatian sebab selepas ni kita akan buat latihan menulis meter. Mira lah yang kena buat. Oh boleh, cikgu. Okay. Jadi permulaannya kita kena mulakan dengan tanda simbol clef treble. Okay? Selepas simbol clef treble, barulah ada tanda meter Mira. Okay? Tanda meter lah 24, 34 dan 44. Jadi kalau dalam skor lagu, dalam buku-buku pun ada ditulis. Jadi murid tahu. Bila murid tahu nilai meter tersebut, barulah kita boleh menjalankan aktiviti bermain alat perkusi ataupun menepuk mengikut detik lagu tersebut. Contoh, kalau meter 24, biasanya kita akan tepuk kiraan dia 1-2. 1-2. 1-2. Macam mana cikgu? 1-2. Betul ke? Okey, macam ni. Betul. Tapi tekanan dia pada detik yang pertama. Ya, Mira. Kita kena bagi tekanan pada detik pertama. Maksudnya detik pertama kena kuat. So, 1-2. 1-2. Tapi kita count lah 1-2-1-2. Kita tekankan pada detik pertama. Cuba Mira. 1-2. 1-2. Jadi kita tahu, oh ini meter 24 ni sebab tekanan pada detik pertama. Kemudian yang kedua dia perlahan sedikit. So, 1-2. Itu kalau kita tepuk tangan lah. Seterusnya kalau contoh untuk meter 3-4, sama juga. Okey, kalau macam ni, kiraan dia ialah 1-2-3. 1-2-3. Tetapi kalau macam cikgu, cikgu suka guna pun cak, cak, pun cak. Jadi dapat tahu beza tekanan pada detik yang pertama tu. Okay. Kalau puncak-cak tu macam mana pula cikgu? Okey. Kalau biasa kalau lagu-lagu Inggeris ya, kita panggil rentak apa cikgu itu? Rentak waltz. Puncak-cak yang menari tu kan? Kan macam orang menari dulu. Jadi sama juga tepukan kita kena kuatkan pada detik pertama. Jadi 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Puncak-cak. Itu beza dia tadi dengan meter 24. Okey, sama pula dengan meter 44. Meter 44 ni yang paling biasa, yang paling common. Sebab tu kalau dalam buku kadang-kadang digantikan nombor 44 tu dengan huruf C. Common time lah. Okey, jadi meter 44 ni dalam kebanyakan lagu. Sama juga dengan yang lain-lain itulah. 1, 2, 3, 4.
One, two, three, four. Nanti kita main alat muzik untuk rasa detik tu. Okey, jadi kalau macam kita tengok pada carta ni, mungkin ramai murid tertanya-tanya kan, cikgu, semuanya crochet. Tapi sebenarnya tak semestinya kita gunakan crochet. Kita boleh juga gantikan note crochet ni dengan note yang lain yang pernah kita belajar sebelum ni. Jadi cikgu nak persilakan, cikgu Syafiqah. Okey, cikgu Yeti. Okey, tadi kat sana kita dah tengok semua note crochet. Tapi tak semestinya kita guna note crochet ni, Mira. Betul. Yang penting peraturan lah, kata peraturan dia kalau 2-4 tu nilai not dalam bar tu tak semestinya lebih daripada 2 lah. Contoh 2-4, jadi nilai dekat dalam ni tak lebih daripada 2. Okey Mira, kita buat revision sikit lah. Mira dah belajar dah ni, ni not crochet. Not crochet nilai dia 1 tadi, ini ialah quaver. Okey murid-murid, kalau quaver dia separuh daripada crochet. Jadi dia separuh-separuh, setengah-setengah kamu bentuk 1. Maksudnya setengah tambah setengah jadi 1. Jadi nilai dekat sini berapa Mira? 1 tambah 1. Jadi 2. Jadi kita boleh juga guna not yang pelbagai asalkan dia tak lebih daripada nilai 2. Okey, itu contoh yang pertama. Okey, yang kedua samalah. Ini tadi quaver dengan quaver dah membentuk 1 dan 1. Jadi 1 tambah 1 dapat 2. Okey, itu meter 2-4. Sekarang cikgu nak tunjuk pula meter 3-4. 3-4 Okey. Ini saya tahu cikgu. Okey Mira, ni note tadi jugalah sama. Tadi crochet 1. Ini note apa Mira? Ini yang bermula daripada huruf M kan cikgu? Ya, nama dia ialah minim. Okey, murid-murid kat rumah ingat dia berbeza sikit daripada crochet sebab dia tak ada hitam ni, dia bulat kat tengah. Jadi kita dapat bezalah. Minim nilainya 2. Jadi crochet tadi nilainya 1. 1 tambah 2 jadi 3. Jadi ingat, kalau awak nak buat corak irama, perlu kira. Dia ada berkaitan dengan matematik sikitlah. Okey, kita perlu kira. Dan ini contoh seterusnya. Okey, Mira dah pandailah tadi tengok. Kita ni tadi quaver dan crochet. Sama juga. 1 tambah 1 lagi. Jadilah 3, 3, 4. Okey, tak semestinya awak guna crochet sahaja. Next, meter 4-4. Meter 4-4 selalu kita gunalah. Lagu-lagu sekarang pun banyak kita guna meter 4-4 lah, Mira. Note pertama crochet. Nak murid kat rumah apa ni? Crochet, quaver dan minim. Jadi ini 1 tambah 1 tambah 2 jadilah 4. Okey, contoh seterusnya. Ni senang je. Apa ni? Crochet, minim. Ya, 1 tambah 1 tambah 2. Jadilah 4. Okey, itu peraturannya Mira. Kalau meter dekat depan ni 4, dalam corak irama, nilai dia kena sama. Tak boleh lebih, tak boleh kurang. Nanti jadi salah. Faham. Okay. Dan nilai bawah semua sama, kekal 4. Sama. Bawah tak berubah. Atas yang berubah mengikut apa orang kata corak irama itulah. Kreativiti awak untuk mencipta corak irama. Wow. Okey, kita dah tengok corak irama. Sekarang kita nak cuba tulis pula Mira. Tulis pada garis sambalok. Okey, saya akan serahkan kepada Cikgu Yeti. Silakan Cikgu. Terima kasih Cikgu Syafiqah. Silakan anak muridku. Kita nak menjemput anak muridku. Satu-satunya anak murid kita hari ini yang bertuah untuk cikgu belajar cara-cara untuk tulis. Macam mana nak tulis meter ni? Jom kita tengok Cikgu Yeti tunjuk. Kalau macam tu saya ke depan Cikgu ya. Silakan. Hari ini saya pengawas pusat sumber cikgu. Saya baiklah pengawas pusat sumber ya. Okey, mudah saja. Cikgu akan ajar dulu bagaimana untuk menulis corak irama, bagaimana menulis meter lah sebenarnya ya. Jadi selepas ni anak murid cikgu bolehlah ikut sebab sebab bila kita menulis meter ni memang mudah, tapi kadang-kadang ada juga yang salah. Ada ada yang buat selepas note. Jadi cara yang mudah dia cikgu akan tunjukkan dahulu. Okey, ini apa nama dia Mira yang panjang ni? Garisan cikgu. Garisan. Balok nama dia cikgu. Hijab. Betul dia murid-murid. Okey, yang ini biasa kita nampaklah ya dalam buku buku muzik. Okey. Jadi ini adalah 5 garisan yang dinamakan balok. Okey, balok ada 5 garis dan 4 ruang. Okey, mula-mula kita kena tulis simbol dia. Simbol tu Okey, simbol yang pertama tu memang kalau dalam corak irama ataupun cara nak menulis lagu mesti ada simbol tu. Okey. Nama dia ialah
Clef? Clever. Clef treble. Treble. Betul. Clef treble. Okey, cara nak menulis Demira, kadang-kadang ada budak buat macam bentuk siput, ada budak buat macam bentuk lapan. Okey. Jadi cara dia ialah kita mulakan dengan garis yang kedua ni ya. Garis yang kedua kita gariskan kena pada garisan yang ketiga. Okey, selepas kita buat separa bulatan macam tu, okey, kita naikkan atas, kemudian turun bawah. Lepas ni Mira tengok betul-betul Mira kena buat. Okey, cikgu. Okey. Okey, selepas kita buat note ni, kemudian barulah kita tulis meter. Meter. Okey, katalah cikgu nak buat meter kan. Okey, 2, 4. Okey, kita tuliskan nombor 2 dan bawah dia tulis nombor 4. Jangan sekali-kali kita buat garisan di tengah. Tapi murid-murid kita dia lebih cenderung okey untuk menulis macam matematik okey. Jadi tulis per itu salah. Jadi cuma 2 dan 4 saja. Okey, kemudian kita bolehlah tulis note. Katalah Cikgu Syafika cuba tunjukkan mana-mana corak irama cikgu boleh 2, tulis. Okey, 2, 4 ya Cikgu Yeti. 2, 4 mana-manalah. Kita ambil nilah. Okey, nama note itu ialah quaver, quaver, quaver dan quaver. Dia ada 4 quaver. Jadi oleh kerana kita belum lagi belajar tentang tangga nada dalam balut ni, jadi kita boleh tulis kat mana-mana. Okey, jadi cikgu akan buat dekat sinilah. Okey, kena color dia. Okay, 1. Okay. Kemudian 2. Cikgu pilih dia punya note yang sama. Okey, di situ. Jadi dah lengkap. Okey, untuk pengetahuan Mira, bila kita dah ada meter 2, 4 dan bila kita dah ada meter 2, 4 dan juga note senarai note di situ, okey. Jadi sebenarnya kita kena pastikan setiap bar, macam ni dikira satu bar tau. Setiap bar pada lagu semua mesti bernilai 2. Okey. Sampai habis lagu. Wow. Kenapa cikgu kena macam tu? Sebab memang peraturan begitu. Memang begitu. Jom kita suruh Mira pula cikgu Yeti. Boleh. Okey Mira. Mira guna pen hitamlah. Kasih cikgu. Okay. Saya tulis kat sebelah sini cikgu boleh. Okey. Baik. Ya, anak murid cemerlang mesti tulis cantik-cantik ni. Saya macam mana cikgu? Saya membelakangkan sikit ya. Okey. 1. Okey. 1. Okey, cantik. Naik atas. Okey. Lepas cikgu eh dulu. Lepas dulu cemerlang. 2, 4 cikgu eh? Boleh 2, 4. Saya pun ikut cikgu lah. 2, 4. Okey, betul. Okey, cikgu nak Mira cuba tulis ni je. 2 crochet je macam dekat jadual. Okey. Kalau sama. Macam tu 2 crochet. 2 crochet. Yang ni quaver 2 crochet. Macam dekat jadual merah ni. Boleh. Kat situ ada. Simple je. 2 crochet. Simple je. Okey, saya cuba. Dia ada macam ni. Kali-kalikan dia. Okey. Bawa ni atas. Kena tengok juga ya. Okey. Bawa naik atas. Betul tak cikgu? Betul. Dia punya crochet. Betul Mira. Okey, tapi kalau saya color dia ni kena dalam garisan pertama ke tak kisah cikgu? Setakat ni tak apa dulu. Sebab kita tak beritahu secara spesifik note apa. Okey, jadi kita cuma bagi tahu jenis note saja iaitu note crochet. Okey, lulus cikgu lepas. Lulus. Okay. Terbaik. Okey, itu daripada Cikgu Yeti. Dah ajar cara macam mana nak menulis di dalam balok. Kan? Dan juga untuk tahu juga meter ni macam mana. Yang paling penting sekali jangan letak pembahagi. Sebab itu nanti jadi matematik pula. Ini muzik. Dan juga Cikgu, tadi kan Cikgu ada kata, kalau saya ni maksudnya nilainya 1. Jadi sepanjang lagu tu habis semua 1 juga macam ni. Bukan. Okey, macam ni. Sebab nilai dia 2 kan? Jadi sebarang note yang kita gunakan dalam setiap bar tu mesti bernilai 2. Okey. Ingat tak apa note yang bernilai 2? Kita boleh gunakan minim, kita boleh gunakan 2 crochet, kita boleh gunakan 4 quaver. Asalkan bila kita campur semua, nilai ni dia menjadi 2. Contoh, okey nampaknya Mira macam masih tak faham ya. Contoh cikgu. Okey, contoh katalah okey cikgu lukis kat bawah. Katalah cikgu nak menulis meter 4, 4. Jadi dalam satu bar tu nilai note bila cikgu campurkan semua mesti memberi nilai 4.
Okey, jadi note yang gunakan, yang note yang digunakan boleh mana-mana note lah. Kalau kata kita kena mencipta kita punya corak irama kan. Okey, okay, katalah cikgu nak guna satu crochet. Ni dah nilai satu. Kan? Okay. Kemudian cikgu nak gunakan dua note quaver. Bila dua note quaver ini pun jadi satu. Kan? Kita jadi, dah dapat tiga. Dua. Satu dan satu dapat dua. Satu dan satu dapat dua. Jadi untuk tambah lagi nilai dua, cikgu boleh guna mana-mana note lagi. Cikgu boleh guna mini. Mini. Jadi dia jadi satu, dua, tiga dan empat. Macam tu. Oh, boleh campur-campur lah. Boleh. Dalam satu balok tu bukannya kena satu bentuk sahaja. Boleh bentuk yang lain. Macam-macam note kita boleh guna. Asalkan nilai dia tidak melebihi meter tu. Tu fungsi meter sebenarnya, Mira. Untuk kita tahu dalam lagu tu meter berapa untuk kita cipta dia mengikut nilai meter. Okey. Baik-baik, menarik. Dan sebentar nanti kita ada nak main pula alatan muzik ni, cikgu. Ya, kita dah faham teori dulu. Lepas ni kita akan masuk perkusi. Okey, untuk alatan muzik perkusi ni, cikgu, kita akan aplikasikan juga dengan menggunakan apa yang kita dah tulis dalam balok ni. Saya ingat saya nak tulis saya punya sendirilah note saya. Lepas tu saya nak main dengan alat perkusi. Boleh, cikgu? Boleh. Cipta sendiri corak irama, ya? Ya, tawak sekali, cikgu. Okey, kita berhenti berat seketika. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. KPM. Baik, kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira dan juga kedua-dua cikgu kita di segmen ketiga ni, cikgu. Ada belajar dah tentang meter music, dah tahu dah macam mana nak tulis di balok pun dah faham juga, cikgu. Apa aktiviti seterusnya cikgu nak lakukan? Okey, Mira, saya akan teruskan dengan menyanyi. Tapi sebelum kita menyanyi, saya nak tunjuk contoh lagu yang menggunakan meter 2/4. Okey. Hari ini saya menggunakan lagu Jong Jong Inai. Lagu ni dah orang kata evergreen lah, Mira. Lagu ni dah family lah, kita tak tengok lirik pun dah boleh nyanyi, dah rasa dah tahu. Okey, jom kita fokus sikit dekat skor lagu Jong Jong Inai. Okey, nampak macam tadi clef treble dulu pada permulaan, kemudian meter dan barulah kita punya lagu corak irama tu. Nampak ya, dia menggunakan pelbagai jenis corak irama. Boleh tengok dekat sinilah. Okey. Lepas tu macam tadi saya cakap, nilai setiap bar mestilah dua. Kalau lagu tu 2/4, semua mesti dua. Tak boleh lebih atau kurang, ya, Mira. Okey. Okey. Lepas tu kita imbas sikitlah. Mungkin ada yang macam, Jong Jong Inai lagu apa ni, cikgu? Kita orang tak pernah dengar. Kita nyanyi lagu ni, cikgu. Sebelum kita nyanyi, kita berkawat satu, dua, hore. Ya, semua sekarang dah di DM friend Omah Hana kan. Okey, Jong Jong Inai. Lirik dia mudah saja, dia ada repetition atau pengulangan. Baris pertama, Jong Jong Inai, Ma Ipong Raja Wali. Lepas tu diulang lagi, Jong Jong Inai, Ma Ipong Raja Wali. Lepas tu, sepak tunggul inai berdarah ibu kaki. Semangkuk jeluk, sepinggan dada. Tak cukup pulut, tambah nasi dagang. Okey, sejarah lagu Jong Jong Inai ni katanya dulu macam Mak Ipoh Raja Wali ni macam keturunan raja-raja macam itulah, Mira. Ini tersepak apa batu berdarah pula ibu kaki jari, apa ibu jari kaki dia. Lepas tu tak cukup pulut tambah nasi dagang ni, pasal makanlah. Semangkuk jeluk, sepinggan dada. Orang kata dia bawa, time dia jatuh tu dia tengah bawa makanan macam itulah. Jadi tak cukup pulut tambah nasi dagang. Cikgu pun tak tahu sangatlah pasal sejarah tu. Kena buat research lagi lebihlah pasal sejarah Jong Jong Inai. Tapi yang pastinya dia menggunakan meter 2/4. Okey, jom. Kita dah ready nak menyanyi? Ready, cikgu? Jom kita nyanyi. Okey.
sambil tu dengar muzik untuk cam detik 2-4. Okey, muzik. Mari kita dengarkan. Jong Jong Inai. Okey, Mira. Mira boleh dengar? Boleh, Cikgu. Jong Jong Inai, Mai Pung Raja Wali. Jong Jong Inai, Mai Pung Raja Wali. Jong Jong Inai, Mai Pung Raja Wali. Sepak tunggul Inai, berdarah ibu kati. Jong Jong Inai, Mai Pung Raja Wali. Sepak tunggul Inai, berdarah ibu kati. Semangkuk celur, sepinggan dada. Tak cukup pulut, tambah nasi dadah. Semangkuk celur, sepinggan dada. Okey, Mira. Cuba dengar. One, two. Kat mana tu? Ah, beat dia. One, two. One, two. Ah, boleh dengar? One, two. One, two. One, two. One, two. One, two. Itulah detik 2-4 ni rasa sebenarnya. Ah, yang membezakan tu. Yang kata mana 2-4. Okey? Jadi, kita bila dengar betul-betul, boleh kira dia punya beat atau orang kata detik lah. One, two. One, two. Jong Jong Inai, Mai Pung Raja Wali. Okay. Itu yang peranan detik 2-4 tu. Tekanan dia pada yang detik tekanan pertama. Tekanan memang kena beri pada beat pertama. Detik pertama kena kuat sikitlah. Itu lagu Jong Jong Inai. Okey. Ada lagu seterusnya kan, Cikgu? Ya, sekarang kita akan beralih pula kepada lagu meter 3-4. Baiklah, untuk meter lagu 3-4, kita akan gunakan lagu Burung Kakak Tua. Burung Kakak Tua ni pun memang lagu kanak-kanak yang sangat popular. Betul. Biasa ibu dodoi anak ke abang ajar adik nak baru tumbuh gigi, mesti kita guna lagu Burung Kakak Tua kan? Betul, Cikgu. Okay. Sebabkan lagu ni lah saya bela juga Burung Kakak Tua. Bagus. Dia memang betul boleh bercakap. Pecinta haiwan dia. Okey. Jadi lagu Burung Kakak Tua ni menggunakan meter 3-4. Okey. Yang ini senang sajalah, liriknya cuma dua rangkap. Okey, kemudian bila kita dengarkan lagu ni, cikgu nak penonton dan murid-murid sekalian fokus pada detik lagu. Ya, cikgu nak kamu mengecam bunyi puncak, cak, puncak, cak. One, two, three. One, two, three. Macam tu. Jadi untuk mendengarkan lagu ni, cikgu nak gunakan alat muzik lah. Sila cikgu. Cikgu nak pilih mana cikgu? Cikgu nak ambil yang ni. Mira nak guna? Boleh, mari, cikgu. Mari kita. Cikgu Yeti mungkin nak terangkan sikit pasal skor dia. Macam mana 3-4. Okey, ya betul. Okey, macam tadi kalau lagu Jong Jong Inai, kita boleh nampak dekat situ meternya tertulis 2-4. Tapi kalau kita tengok skor lagu Burung Kakak Tua, kita boleh nampak selepas clef treble, ada tanda meter dekat situ, iaitu meter 3-4. Okey. Kemudian, walaupun meter 3-4, tak semuanya crochet digunakan. Ada juga menggunakan not minim. Crochet dan minim saja dalam skor lagu ini. Jadi kita akan apa menghayati lagu Burung Kakak Tua sambil mendengarkan detik lagu 3-4 tersebut. Okey, mari kita dengarkan sama-sama. Cikgu Syafiqah nak alat muzik ke? Tak apa, Cikgu Yeti tunjuk dulu dengan Mira. Boleh. Mira, jom mainkan. Saya akan tepuk tangan saja. Okey, kita nak tunjuk beza ya, tepuk tangan dan main alat perkusi. Muzik. Okey. Tak bunyi sangat. Mungkin dia pegang macam mana, cikgu? Cuba. Okey, cikgu. Lagi sekali, cikgu. Boleh. Mira hanya pegang pada tali tu, ya. Cikgu. Bila Mira pegang besi, bila ketuk dia memang mute lah. Okey. Jadi kita tengok cikgu Yeti pun sama pegang kerincing. Okey. Mari masukkan. Lagi sekali lagi? Boleh, cikgu. Kita pegang sikit, Mira, sebab kalau kita tak pegang dia akan susah dikawal. Boleh. Terpusing kan? Jadi kita letak pegang sikit bahagian atas besi. Okey. Ketuk dia bunyi. Okey. Boleh cikgu terangkan sikit macam mana cara nak mainkan? Boleh. Okey, macam ni sebab dia diperbuat daripada besi, jadi bunyi dia ialah bunyi lanjut, bunyi yang panjang.
Kalau kita pegang sikit, bunyi dia tak terlalu kuat. Kalau kita main dekat bilik muzik, nanti sampai ke bilik guru dengar bunyinya, kan? Betul. Jadi pegang sedikit. Kemudian kita boleh ketuk di bahagian tepi sini, Mira. Atau bahagian dalam. Bahagian bawah. Biasa dekat masa habis lagu, dia ada panggil trill. Trill ialah. Habis lagu, kita buat trill. Boleh, cikgu. Jom. Okay. Kita dengarkan. Sekali lagi, sekali. Kita dengar burung kakak tua. Cikgu nak kat rumah pun sama. Dengar detik dan cuba tepuk tangan. Tak ada alat tersebut, tak apa. Ikut cikgu tepuk tangan. Pula Amita 44, lagu apa yang saya bawa hari ini? Lagu Amita 44 iaitu lagu Rasa Sayang. Kita semua dapat main alat muzik, kan, Cikgu Syafiqah? Tapi kali ini saya nak main alat muzik lah. Silakan Cikgu. Boleh. Saya nak ambil. Apa? Cikgu boleh ambil, Cikgu? Castanet lah. Castanet. Okey, boleh. Okey. Ini namanya Castanet. Dia ada dua. Mira main apa? Okey. Yang dibuat pada plastik. Kayu tidak? Kayu. Okey. Baik. Sebelum kita nyanyi, saya nak terangkan sikit mengenai macam mana awak nak tepuk detik. Tapi meter 44 macam biasalah. Kebanyakannya memang guna meter 44, ya, Mira. Meter 44 lah paling orang kata. Macam mana Cikgu Yeti? Paling common lah, paling umum. Common lah, paling umum. Penciptaannya lagu-lagu lah. Okey, tengok dekat sini. Saya ada bawa skor lagu Rasa Sayang. Macam biasa, kita kena tulis dulu clef treble. Kemudian meter, barulah kita punya lagu corak irama. Okey. Okey, cikgu-cikgu, untuk lagu yang terakhir cikgu, boleh saya duduk sebelah depan sini cikgu? Boleh, Mira. Supaya memudahkan sikit. Mari, Mira nak menari ke, kan? Mau main perkusi sambil nyanyi lagu Rasa Sayang. Okey, macam biasa, kita nak cikgu nak terangkan lirik, tapi cikgu rasa ramai pun yang dah tahu lagu Rasa Sayang. Okey. Okay. Pendek saja lirik dia. Rasa sayang he, rasa sayang sayang he. He lihat nona jauh, rasa sayang sayang he. Buah cempedak di luar pagar, ambil galah tolong jolokkan. Saya budak baru belajar. Kalau salah, tolong apa Cikgu Yeti? Tunjukkan. Ya, jadi kalau budak baru belajar tu, minta-mintalah tunjukkan. Takut tersalah buat. Saya budak baru belajar tu Cikgu. Jom Cikgu. Okey Mira, untuk castanet, ingat ya murid-murid. Dia ada macam gigi satu kat bawah tu. Dia kedudukannya di bawah. Okey, masukkan tali pada jari awak bagi selesa lah. Jangan longgar sebab nanti bila awak ni dia bunyi dia tak cantik dan juga dia bergerak-gerak. Okey. Dia kena menganga, kan cikgu? Bagi dia tenganga baru awak boleh main dia dengan bunyi ketukan. Kalau dia rapat macam mana kita nak ketuk, kan? Okey, jadi kena pastikan dekat sini talinya rapat. Okey, kemudian Cikgu Yeti ada pegang juga alat perkusi. Okey, alat perkusi yang cikgu pegang ni namanya tamburin. Sebab tadi cikgu tak ada pegang, kan? Tak ada main yang ni. Jadi alat muzik ni dia mengeluarkan bunyi yang berkerincing. Okey. Jadi tamburin ni cara nak pegang dia guna tangan kanan. Baik. Kita ketukkan di bahagian tulang ni. Baik. Atau di peha. Baik cikgu. Kalau macam tu, jom kita cuba nyanyi. Okey, muzik. Okay. Saya budak baru belajar. Kalau salah, tolong tunjukkan. Rasa sayang, ini macam biasa dia, Mira. Jadi kita sampai di komen lah. Kita tengok. Biasa. Biasa.
Ambil salah tolong jodohkan, saya budak baru belajar. Kalau salah tolong jodohkan, rasa sayang ni, rasa sayang, sayang ni. Itulah kita empat-empat Mira. Ya, dah nak buat trill. Okey. Untuk meter empat-empat. Yang selalu kita guna, kita nampaklah kita selalu guna meter empat-empat lah untuk cipta lagu kanak-kanak utamanya. Baik. Okey, cikgu. Kita berhenti berat seketika, cikgu. Dah puas dah menyanyi, kan? Kita berhenti berat seketika. Kita akan kembali selepas ini. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Hanya di Mahir, Didik TV, KPM. Kita dah berada di segmen yang terakhir dah, cikgu. Kita dah menyanyi macam-macam lagu. Kita dah nyanyi tadi, cikgu. Dan di segmen yang terakhir ini, di ruangan masa mungkin tak berapa banyak sangat. Di segmen terakhir, apa aktiviti seterusnya di papan putih ini, cikgu? Okey, Mira. Sebelum saya buat rumusan, kita nak tengok sebenarnya objektif hari ini tercapai ke tidak. Jadi, kita ada sikit aktiviti untuk Mira. Jawab soalan untuk... Itu saya minta Mira pilih dekat Cikgu Yati. Ada tiga kad warna. Warna mana satu yang Mira nak pilih? Saya nak yang mana? Saya nak ambil yang di tengah-tengah, Cikgu, warna kuning. Oh, okay. Susah tu. Ah, susah. Tapi tak apa. Saya suka cabaran. Okey, silakan. Okey. Okey, seterusnya soalan saya. Apakah minta untuk corak irama yang Mira pegang tu? Nak murid kat rumah pun kena fikir, cuba tengok not apa berapa nilai dia. Okey, Mira. Dah dapat jawapan. Saya nak Mira tulis dekat balok. Gunanya belah kanan ni lah, Mira besar sikit. Okey, Mira tulis meter dan juga corak irama tersebut. Berapa tu, Mira? Okey, bagi tahu dulu corak iramanya. Berapa meter dia ni? Itu ialah crochet. Crochet satu. Betul. Di sebelahnya ialah quiver, cikgu. Pandai. Okey. Okay. Setengah dengan setengah jadi satu. Betul. Jadi totalnya ialah dua. Betul, Mira. Okey. Sangat murid kita ni. Tulis. Cikgu nak tengok macam mana tulis meter dua empat. Kita dah ada clef treble. Betul. Oh, cantik ni dibuat. Pandai, Mira. Okey, seterusnya terus tulis salin tersebut pada skor. Okey, saya salin, cikgu. Salin je balik. Macam ni. Kita naik atas. Okey. Kalau macam ni, macam cikgu kata, tak apa kan cikgu untuk sebab dekat sini mana? Kita tak petikan not mengikut tanda nada. Kita hanya nak tengok corak irama tu sahaja pada skor. Okey. Tapi ada sikit je pembetulan. Dia punya kepala not tu, kalau macam ni kan, kalau Mira nak buat dekat garisan yang kedua, pastikan tak kena, tak sentuh. Biar dia dekat tengah. Sebab dekat sini, nanti dekat bawah ni dah ada satu note. Kalau kita dekat garisan kedua, dia dah ada note lain. Sikit je. Tapi jawapannya ni betul. Orang kata mata hitam tu perlu pada kedudukan ni lah. Kalau betul dah dalam ruang je tak boleh lebih. Kalau atas garisan, memang betul-betul atas garisan lah. Okey, itu je. Baik. Jadi,
Rasanya Mira dah mencapai objektif kita hari ini. Sebenarnya objektif hari ini, murid-murid kat rumah yang menonton, cikgu sebenarnya hari ini nak mengajar kamu semua mengenal jenis meter dan menulis meter dengan betul pada skor. Tercapai. Ya, dah tercapai dah Mira. Dah kenal, dah boleh tulis dah dekat skor. Okey, dan yang kedua, bergerak dan bermain perkusi mengikut muzik, lagu, mengikut detik tadi kan. Itu pun kita dah buat tadi. Kita dah tengok macam mana nak ketuk ikut meter 2-4, lepas tu 3-4 dan 4-4. Cemerlang murid kita hari ini. Okey, cikgu. Untuk mesti cemerlang, gurunya dua. Ya, pasti. Cikgu, guru pun cemerlang juga, cikgu. Okey, cikgu. Kita dah mengenal pasti semua alatan perkusi tadi. Saya tadi main kayu TikTok. Cikgu main menggunakan alatan perkusi. Tamborin. Tamborin dan juga cikgu Syafiqah. Tadi saya main kastanet. Kastanet. Okey. Di ruangan terakhir ini mungkin ada sedikit kesimpulan daripada cikgu. Short and sweet, cikgu. Daripada cikgu Yati, silakan. Okey, rumusan kita pada hari ini ialah kita telah pun belajar mengenal meter lagu 2-4, 3-4 dan 4-4. Itu yang penting dan murid telah pun berjaya mencapai objektif iaitu menulis meter lagu dengan betul pada balok. Selain daripada itu, kita juga telah... Okey, Mira. Membenarkan Mira dapat capai objektif hari ini, cikgu ada hadiah untuk anak murid cikgu. Sebenarnya saya rindu nak bagi apa. Dekat sekolah kan selalu bagi ganjaran kalau anak murid dapat jawab soalan. Jadi hari ini ada hadiah untuk anak murid saya ini. Okey, terima kasih cikgu Syafiqah. Okey, dan murid-murid dekat rumah, saya harap jangan tersilap lagi ya. Tulis meter, jangan confuse lagi dengan pecahan. Tulis betul-betul, jangan buat garisan. Dan ingat, sebelum tulis meter dekat skor, kena buat dulu clef treble. Baru kita tulis meter. Baik. Cikgu dengar tak tu bunyi apa, cikgu? Dengar tak apa yang saya dengar? Bunyi kering. Itu maksudnya kita dah habis kelas, cikgu. Sekejap je rasa Mira masa dah habis dah. Kita dah nak balik dah, cikgu. Habis sekolah puas kita. Puas ke main alat muzik ni tadi? Puas, cikgu. Terima kasih banyak-banyak cikgu datang pada hari ini. Mira. Terima kasih kepada semua yang menonton. Kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Mahir Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Dapat hadiah. Assalamualaikum. Saya staf nurse Hidayanti binti Roslan daripada Eshta Klang. Terima kasih KPM kerana mewujudkan Didik TV. Dengan adanya Didik TV ini, banyak membantu anak-anak saya dalam pembelajaran mereka. Terima kasih.